Orang terakhir yang awak WhatsApp? Orang terakhir yang saya WhatsApp. Dalam group family sebab kat sini baru masuk pergi hospital. Okey, perkara pertama buat bila bangun tidur? Saya minum air. Kartun kegemaran masa kecil? Apa tu? Mickey Mouse. Perkara pertama buat bila sampai rumah? Benda wajib lah. Benda wajib? Pergi cuci muka. Apps paling penting dalam phone? Apps paling calculator. Okey, dialect negeri di Malaysia yang anda reti bercakap? Penganu. Sebab saya orang Penganu. Okey, makanan pelik yang pernah anda makan? Belut. Unagi, sushi. Tapi sedap. Kulit ketam. Yes, kawan saya tu dia pernah masuk hospital sebab ikut saya makan kulit ketam.